bertemu kembali. Pandemik COVID-19 yang meninggalkan kesan buruk terhadap ekonomi sebenarnya turut membuka peluang baru kepada anggota Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik atau APEC. Ia dilihat telah memanfaatkan naratif semasa kepada penggiat industri dalam menjalankan perniagaan serta pelaburan ke atas unjuran baru ekonomi rantau ini. Timbalan Ketua Setiausaha Pelaburan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Baharu Mohd Tamil berkata, pandemik itu telah mencabar semua pihak berkepentingan untuk berfikir dengan lebih mendalam. Ia melibatkan usaha serta peranan yang dimainkan komuniti perniagaan dan pelaburan dalam masyarakat, alam sekitar serta pembentukan dasar pada masa hadapan yang perlu mengambil kira keperluan untuk model perniagaan yang bertanggungjawab dan inklusif. Malaysia is of the view that there is already an enormous business policy opportunity for the APEC to put forward bold IRBI strategies at the heart of their post-2020 and post-coronavirus plans. These ESGs, SDGs or our own vernacular IRBI factors have proven to contribute an important role in predicting financial returns. Hence, they should not be ignored when considering an investment decision. Beliau berkata demikian ketika ucapan pembukaan dialog awam swasta APEC mengenai perniagaan serta pelaburan inklusif dan bertanggungjawab yang berlangsung secara maya pada Isnin. Dialog tersebut membincangkan pautan antara komitmen global dalam merealisasikan SDG dan minat yang semakin meningkat di kalangan perniagaan serta ekonomi APEC mengenai kepentingan perlindungan alam sekitar, nilai sosial yang baik dan tadbir urus korporat atau yang dikenali sebagai tonggak ESG.